Selamat datang ke Majlis Anugerah PMB 2022. Setinggi-tinggi tahniah pada kesemua 222 orang penerima anugerah perkhidmatan tahun 2021. Semoga ini menjadi pemangkin kepada anda semua untuk terus mengekalkan prestasi perkhidmatan cemerlang untuk tahun-tahun yang akan datang. Sepanjang 10 tahun pengalaman di PMB, saya sering diberi peluang untuk memajukan diri. Terima kasih kepada PMB kerana selalu mengambil berat kebajikan dan keperluan rakan sekerja. Sepanjang 25 tahun di PMB, saya telah dua kali menerima anugerah pekerja cemerlang. PMB memangnya dekat di hati mak ayah kita. Saya sayang PMB. Saya sayang keluarga PMB. Kita kena jaga kita punya integriti, kita kena jaga kita punya kepribadian kita dan supaya orang percaya dengan PMB lah. Majlis mempersilakan Puan Nur Razihan binti Muhammad untuk menerima anugerah perkhidmatan 40 tahun. Dengan berakhirnya sesi bergambar seperti tadi, maka baiklah Majlis Anugerah PMB 2022 tahniah diucapkan.